Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Azlima binti Ahmed, Cikgu Matematik dari SMK Yaakob Latif, Kuala Lumpur. Hari ini kita akan mempelajari Matematik Tingkatan 2 iaitu Bab 6 bertajuk Bentuk Geometri 3 Dimensi. Cikgu harap anda sudah bersedia dengan buku nota, kalkulator dan alat tulis. Subtopik yang akan kita pelajari ialah yang pertama, sifat geometri bentuk 3 dimensi. Yang kedua, bentangan bentuk 3 dimensi. Dan yang ketiga, luas permukaan bentuk 3 dimensi. Murid-murid, pernahkah anda mendengar perkataan bentuk 3 dimensi atau bentuk 3D? Cikgu pasti anda pernah mendengarnya. Ya, bentuk 3 dimensi dan selepas ini cikgu akan sebut sebagai 3D. Mengandungi 3 dimensi iaitu ukuran panjang, lebar dan tinggi. Serta dapat dilihat dari berbagai arah dan posisi. Ia juga mempunyai permukaan sama ada rata atau melengkung. Bentuk 3D juga dikenali sebagai bongkah. Setiap bentuk 3D mempunyai sifat-sifatnya tersendiri seperti bilangan permukaan rata, bilangan permukaan melengkung, bilangan bucu dan bilangan sisi. Berikut adalah beberapa bentuk 3D iaitu prisma, piramid, silinder, kon dan sfera. Cikgu akan terangkan satu persatu bentuk 3D ini. Pertama, bentuk 3D prisma. Prisma mempunyai dua tapak rata berbentuk poligon yang kongruen dan selari. Rajah yang dipaparkan ini menunjukkan prisma segitiga dan prisma pentagonal. Prisma ini mempunyai permukaan rata dengan muka lainnya berbentuk segi empat serta mempunyai kerata rentas yang seragam. Bentuk 3D yang kedua ialah piramid seperti yang ditunjukkan di paparan. Piramid mempunyai satu tapak rata berbentuk poligon dan empat permukaan berbentuk segitiga yang bertemu di puncak serta mempunyai lima bucu dan lapan sisi. Bentuk 3D yang ketiga ialah silinder. Pada paparan menunjukkan sebuah silinder tegak. Silinder mempunyai dua tapak rata berbentuk bulatan yang kongruen dan selari serta satu permukaan sisi melengkung yang mencantumkan dua tapak dan tiada bucu. Bentuk 3D yang keempat ialah kon. Kon mempunyai satu tapak rata berbentuk bulatan dan mempunyai satu puncak serta satu permukaan melengkung menyambungkan tapak dengan puncak. Dan bentuk 3D yang terakhir ialah sfera. Semua titik pada permukaan sfera mempunyai satu titik tetap berjarak sama dari pusat sfera dan mempunyai satu permukaan melengkung. Baiklah murid-murid, mari kita kenal pasti apa yang dikatakan bentangan bentuk 3D. Bentangan bentuk 3D diperoleh dengan membuka dan membentangkan setiap permukaan menjadi dua dimensi atau 2D. Mari kita lihat animasi bagi bentangan bentuk 3D satu persatu. Pertama, bentangan bagi kubus. Seterusnya, kedua, bentangan bagi silinder.
tiga bentangan bagi kon. Keempat, bentangan bagi piramid. Dan yang terakhir, kelima, bentangan bagi prisma. Murid-murid, di paparan menunjukkan bentuk prisma segitiga dan bentangannya. Mari kita cuba melukis bentangan prisma tersebut. Mula-mula, lihat berapa permukaan yang terdapat pada bentangan prisma ini. Ya, prisma ini mempunyai lima permukaan rata, iaitu tiga permukaan segi empat tepat dan dua permukaan segi tiga bersudut tegak. Kita lukis dahulu permukaan rata segi empat tepat dengan ukuran panjang 6 cm dan lebar 3 cm. Kemudian, lukis segi empat tepat kedua dengan ukuran panjang 6 cm dan lebar 4 cm. Seterusnya, kita lukis segi empat tepat yang ketiga dengan ukuran panjang 6 cm dan lebar 5 cm. Kita telah selesai melukis tiga segi empat tepat dengan ukuran yang diberi. Seterusnya, kita lukis dua bentuk segitiga bersudut tegak pada segi empat tepat yang kedua dengan ukuran tinggi 3 cm dan tapak 4 cm. Murid-murid, seterusnya kita lihat contoh bentangan yang kedua. Mari kita sama-sama lihat bagaimana cara melukis bentangan bagi kuboid yang terdiri dari 6 permukaan rata, iaitu 4 permukaan segi 4 tepat dengan ukuran yang sama dan 2 permukaan segi 4 sama yang kongruen dan selari. Mula-mula, lukis dahulu 4 permukaan rata segi 4 tepat dengan ukuran panjang 7 cm dan lebar 4 cm. Seterusnya, lukis dua segi empat sama dengan ukuran panjang 4 cm dan lebar 4 cm. Sudah selesai melukis bukaan dan bentangan kuboid seperti di paparan. Seterusnya, kita lihat contoh kedua seperti di paparan. Nyatakan bentuk 3D yang boleh dibina daripada bentangan berikut. Rajah A menunjukkan bentangan bagi bentuk 3D satu bongkah. Rajah mempunyai 6 permukaan segi 4 tepat yang kongruen dan 2 permukaan heksagon yang juga kongruen. Murid-murid, apakah bentuk yang boleh dibina dari bentangan ini? Ya, betul. Bentuk 3D yang dibina adalah prisma heksagon. Mari kita lihat rajah B pula seperti di paparan. Rajah mempunyai 5 permukaan segi 3 yang kongruen. Apakah bentuk 3D yang boleh dibina dari bentangan ini, murid-murid? Ya, betul. Bentangan ini boleh membentuk piramid dengan tapak segi 3. Baiklah, murid-murid, kita teruskan pembelajaran kita, iaitu menghitung luas permukaan bentuk 3D. Luas permukaan bentuk 3D dapat dihitung dengan menjumlah luas semua permukaan bentuk 3D tersebut. Mari kita lihat paparan untuk menghitung luas permukaan bentuk-bentuk geometri 3D.
Bentuk pertama adalah kubus. Anda telah ketahui bahawa bentuk kubus bentangannya mempunyai 6 permukaan rata yang sama ukuran panjang dan lebarnya. Oleh itu, rumus luas permukaan bagi kubus ialah 6 darab luas permukaan segi 4 sama, iaitu 6 darab dalam kurungan panjang darab lebar. Seterusnya, di paparan ialah bentuk kuboid. Bentangannya mempunyai 6 permukaan rata yang terdiri daripada 4 permukaan segi 4 tepat dan 2 permukaan segi 4 sama. Rumus luas permukaan bagi kuboid ialah 2 darab luas segi 4 sama tambah 4 darab luas segi 4 tepat, iaitu 2 darab dalam kurungan panjang darab lebar tambah 4 darab dalam kurungan panjang darab lebar. Paparan ketiga adalah bentuk piramid. Bentangannya mempunyai 1 permukaan segi 4 sama dan 4 permukaan segi 3 yang sama. Rumus luas permukaan bagi piramid ialah luas segi 4 sama tambah 4 darab luas segi 3, iaitu panjang darab lebar tambah 4 darab dalam kurungan 1/2 darab tapak darab tinggi. Paparan keempat pula ialah bentuk kon. Bentangannya mempunyai 1 permukaan bulatan dan 1 permukaan melengkung. Rumus luas permukaan kon ialah luas bulatan tambah luas permukaan melengkung, iaitu pi j kuasa 2 tambah pi j s, di mana j ialah jejari dan s ialah panjang sending kon tersebut. Nilai pi ialah 22/7 atau 3.142. Paparan kelima ialah bentuk silinder. Bentangannya mempunyai 2 permukaan berbentuk bulatan dan 1 permukaan sisi melengkung. Sisi melengkung tersebut jika dibentangkan akan membentuk permukaan segi 4. Oleh itu, rumus luas permukaan silinder ialah 2 darab luas bulatan tambah luas segi 4, iaitu 2 darab pi darab jejari kuasa 2 tambah 2 darab pi darab jejari darab tinggi, atau diringkaskan menjadi 2 pi j kuasa 2 tambah 2 pi j t. Seterusnya, paparan keenam, bentuk prisma segitiga. Bentangan mempunyai 2 permukaan segitiga dan 3 permukaan segi 4 tepat. Rumus luas permukaan prisma segitiga ialah 2 darab luas segitiga tambah 3 darab luas segi 4 tepat, iaitu 2 darab dalam kurungan 1/2 darab tapak darab tinggi tambah 3 darab dalam kurungan panjang darab lebar. Murid-murid, rumus untuk mengira luas permukaan bagi objek bentuk 3 dimensi telah cikgu terangkan. Seterusnya, mari kita uji kefahaman kita dalam penggunaan rumus tadi dengan menghitung luas permukaan objek tersebut. Cikgu akan tunjukkan beberapa contoh. Baiklah, murid-murid, mari kita lihat contoh pertama. Menghitung luas permukaan kuboid. Kuboid yang dipaparkan mempunyai 6 permukaan rata dengan ukuran panjang yang berbeza diberikan. Luas kuboid yang dipaparkan ialah 2 darab luas segi 4 tepat, iaitu 2 darab dalam kurungan 32 darab 25 tambah
2 darab luas segi 4 tepat, iaitu 2 darab dalam kurungan 32 darab 20. Tambah 2 darab luas segi 4, iaitu 2 darab dalam kurungan 25 darab 20 sama dengan 1,600 tambah 1,280 tambah 1,000 sama dengan 3,880 sentimeter persegi. Mari kita lihat contoh kedua pula, iaitu menghitung luas permukaan bagi sebuah silinder. Silinder mempunyai dua permukaan rata berbentuk bulatan dan satu permukaan melengkung dengan ukuran yang diberikan. Dengan menggunakan rumus yang dipelajari, masukkan nilai pi iaitu 22/7, nilai J iaitu 7 cm dan nilai T iaitu tinggi 12 cm. Lihat baris ketiga iaitu sama dengan 2 darab 22/7 darab 7 kuasa 2 tambah 2 darab 22/7 darab 7 darab 12. Seterusnya, lakukan pengiraan dengan cermat sehingga mendapat jawapan seperti yang dipaparkan, iaitu 836 cm persegi. Murid-murid, seterusnya kita akan pelajari bagaimana menyelesaikan soalan berbentuk masalah. Di paparan menunjukkan sebuah bongkah gabungan silinder dan hemisfera. Soalan menghendaki kita mengira luas permukaan gabungan hemisfera dan silinder. Jangan risau, anda hanya perlu menggunakan rumus luas hemisfera tambah luas permukaan silinder sahaja. Luas yang tertutup tidak perlu dikira. Luas permukaan gabungan sama dengan luas bulatan tambah luas permukaan melengkung tambah luas hemisfera, iaitu pi j kuasa 2 tambah 2 pi j t tambah 1/2 darab 4 pi j kuasa 2 sama dengan 22/7 darab 4 kuasa 2 tambah 2 darab 22/7 darab 4 darab 10 tambah 1/2 darab 4 darab 22/7 darab 4 kuasa 2. Nilai-nilai pi, j dan t telah diganti dalam rumus yang digunakan. Seterusnya, lakukan pengiraan hingga mendapat jawapan terakhir iaitu 402.29 sentimeter persegi. Seterusnya, murid-murid, mari kita lihat contoh dua penyelesaian masalah di paparan. Rajah menunjukkan sebuah bongkah gabungan piramid dan kubus. Tinggi bongkah adalah 22 cm. Hitung luas permukaan gabungan bentuk geometri tiga dimensi tersebut. Nyatakan jawapan anda dalam unit sentimeter persegi. Sebelum kita menghitung luas gabungan bentuk 3D tersebut, kita perlu menghitung sending bagi piramid menggunakan teorem Pythagoras, iaitu S sama dengan punca kuasa 2 6 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2 sama dengan punca kuasa 2 100 sama dengan 10 cm. Luas permukaan gabungan ialah 4 darab luas segi 3 tambah 5 darab luas segi 4. Anda perlu menggantikan nilai yang diberi dari soalan atau yang telah anda cari ke dalam rumus. Lakukan pengiraan dengan menggunakan kalkulator dengan cermat. Di paparan ditunjukkan langkah pengiraan satu persatu sehingga mendapat jawapan terakhir seperti yang ditunjukkan, iaitu
1,600 sentimeter persegi. Baiklah, murid-murid, cikgu telah sediakan latihan untuk murid-murid. Mari kita lihat soalan tersebut. Soalan pertama. Nyatakan bentuk tiga dimensi yang mempunyai sifat geometri seperti berikut. Soalan A. Mempunyai 6 permukaan berbentuk segi empat sama yang bersisi dan berbucu. Soalan B. Semua titik di permukaannya mempunyai jarak yang sama dari pusat objek. Baiklah, murid-murid, mari kita semak jawapan. Jawapan A ialah kubus. Dan jawapan B ialah sfera. Soalan kedua. Nyatakan bentuk tiga dimensi yang boleh dibina dari bentangan berikut. Ya, bentuk tiga dimensi yang boleh dibina dari bentangan ini ialah prisma segi tiga. Seterusnya, soalan ketiga. Sila lihat paparan. Hitungkan luas permukaan objek bentuk geometri tiga dimensi berikut. Soalan tersebut menghendaki kita menghitung luas permukaan kon. Anda perlu menggunakan rumus luas permukaan kon yang telah dipelajari iaitu pi j kuasa 2 tambah pi js. Sebelum kita meneruskan penyelesaian masalah tersebut, kita perlu mencari nilai sending atau S dengan menggunakan teorem Pythagoras. Nilai S yang diperolehi ialah 10 cm. Setelah diketahui nilai S, barulah kita boleh menghitung luas permukaan kon dengan menggantikan nilai yang diberi dalam rumus tadi. Akhir sekali, jawapannya ialah 301.71 cm persegi. Seterusnya, sila lihat soalan keempat di paparan. Rajah menunjukkan sebuah gabungan pepejal yang terdiri daripada sebuah kuboid dan sebuah prisma tegak. Hitung luas permukaan gabungan bentuk geometri tiga dimensi tersebut. Sekarang, cikgu akan beri masa kepada anda untuk menjawab soalan ini dan kita akan lihat jawapannya nanti. Sudahkah anda menyelesaikan soalan keempat tadi? Bagus, murid-murid. Sekarang, mari kita semak jawapan bagi soalan keempat. Lihat rajah di paparan. Luas permukaan gabungan sama dengan luas permukaan prisma tambah luas permukaan kuboid. Prisma di dalam soalan mempunyai keratan rentas berbentuk trapezium. Oleh itu, luas permukaan bongkah prisma ialah 2 darab luas trapezium tambah jumlah luas segi empat yang dapat dilihat. Di sini, bilangan segi empat yang dapat dilihat ialah 3. Di paparan ditunjukkan jalan pengiraan bagi jumlah luas trapezium dan jumlah luas permukaan segi empat tepat yang kelihatan di kuboid. Jalan kerja ditunjukkan di baris pertama pengiraan. Hasil pengiraan jumlah luas trapezium ialah 222. Dan jumlah luas segi empat tepat di kuboid ialah 140. Oleh itu, jumlah luas permukaan gabungan bongkah tersebut ialah 362 sentimeter persegi. Seperti ditunjukkan di akhir pengiraan. Baiklah, murid-murid, kita telah sampai ke penghujung topik. Mari kita imbas kembali apa yang kita pelajari dalam topik ini. Topik hari ini merangkumi tiga bahagian iaitu pertama, sifat geometri berbentuk tiga dimensi. Setiap bentuk geometri mempunyai sifat-sifatnya tersendiri seperti bilangan permukaan rata, bilangan permukaan melengkung, bilangan bucu dan bilangan sisi.
kedua, bentangan bentuk tiga dimensi. Bentangan suatu bentuk tiga dimensi diperoleh dengan membuka dan membentangkan setiap permukaan objek tiga dimensi menjadi dua dimensi. Dan ketiga, luas permukaan bentuk tiga dimensi. Luas permukaan bentuk geometri tiga dimensi dapat dihitung dengan menjumlahkan luas semua permukaan bentuk geometri tiga dimensi tersebut. Sekian sahaja untuk pembelajaran hari ini. Cikgu Azlima ucapkan selamat maju jaya kepada semua murid. Sehingga kita berjumpa lagi di lain masa. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.